Sulih Karim. Contoh kita ni berkenaan dengan pelukis. Yang mana bini saya sebelum dia mati dulu dia adalah seorang pelukis kain batik dengan canting kain batik sutra. Dan selain pada tu juga dia ni boleh melukis cak air, cak minyak, akrilik dan guru dia yang mengajar ni menceritakan satu kisah. Iaitu kisah ni berlaku di Indonesia. Ketika dia pergi Indonesia ni dia dapatkan satu cerita ni. Yang mana seorang perompak dia rompak bank. Kemudian dia larikan duit tu dalam satu juta. Satu juta tu bila di uh, kira dengan duit Malaysia dalam satu beg dan juga satu satu uh, kumpulan ataupun satu uh, permata intan berlian berlian ni dia bubuh dalam poket seluar dia jadi dia lari dia kejar polis ni dia lajukan kereta dia ikut uh, hutan kawasan kampung kawasan hutan sehingga kereta dia tadi terbabas jatuh dalam gaun jatuh terguling-guling dan dia patah tangan tercampak keluar beg dia pun tercampak keluar tapi dia boleh berjalan berjalan slow-slow jadi dia sempat berfikir sebelum dia boleh berjalan jauh dia hidupkan mancis kemudian dia bakar kereta tu. dia campurkan mancis tu dalam kereta kereta tu terbakar kemudian dia berjalan selo jumpa dengan seorang kampung yang balik daripada hutan Tolong dia. Kalau orang ni nampak dia cedera. Bawa balik rumah. Dia rawak. Rawak dia. Rumah dia dengan tempat. Aksiden tu. Tak jauh mana. Rumah tu dalam hutan. Tapi. Dia susu. Orang cari tak jumpa. Setelah berapa lama dia dirawat, Dia sembuh. Dia sembuh. Dalam masa terima rawatan ni. Di rumah ni urut secara tradisional dan sebagainya. Orang kampung tu ada seorang anak lelaki. Dia anak ni sepatutnya pergi sekolah. Tapi tak pergi sekolah. Bila dia tanya kenapa tak sekolah. Orang yang menolong dia tu kata tak ada biaya i. Tak ada piti ha. Lalu dia ni terkesan dengan kebaikan orang kampung tak boleh. Dia pun ajar orang ni supaya budak ni melukis. Dia kata uh, masuk kelah melukis. Jadi budak tu pun masuklah kelah melukis. Bawa pergi ke bandar, belajar melukis. Dan dia bolehlah melukis. Tapi tidaklah uh, pandai sangat. Kerana dia bukan ada bakat melukis, dia orang kampung. Setelah dia balik Dia berkata cuba kamu hmm, lukis nak tengok Dia mari semula dia jumpa budak tu Dia suruh budak tu melukis Jadi budak tu pun lukis lah Oleh kerana dia tak pandai nak lukis benda hidup ataupun mandangnya Dia lukis abstrak Dia ya, korang sana korang sini Kemudian dia berkata baik kamu cuba hantar Lukisan kamu ni Ke pertandingan Ataupun tempat Melalui lukisan Di Jakarta Lalu dia apa hantar Bila hantar di Jakarta Perompak yang berkenaan ni Dia Dia berpakat dengan Pembantu dia Cuba beli Atas nama orang yang tidak dikenali Dengan harga yang mahal jadi kita bubuh lah piti Malaysia. Katakan lukisan tu ni. Tidak berharga mana. Tapi dia tawar maha. Dia tawar ni kata sekatung ibu. Dia tak usin lah. Pasal dia banyak piti. Bila lukisan dia terjual sekatung ibu. Pelukis-pelukis sendiri ni rasa kagum lah. Dengan talent dia. Bakat dia. Yang ni ada pembeli misteri. Beli lukisan dia Kemudian dia, dia adakan pula jualan Maka pembeli misteri ni Yang ni perompok tadi Beli pula Dua kali Dua ratus ribu Jadi dia dapat duit Menurut seratus ribu Lepas tu dua ratus ribu Tujuan dia beli tadi Untuk dia Malah budi baik Ayah budak tadi Jadi dia pun terkenal sebagai pelukis yang masyur. Sejak daripada itu, apa-apa yang dia conteng atas nama abstrak, yang mana lukisan dia tu pun biasa saja dia capuk kot tu, capur kot ni, garis kot tu, garis kot ni. Maka oleh kerana dia sudah ada nama, lukisan dia sentiasa boleh jual mahal. Aini nak cerita bagaimana kebaikan ayah dia yang bantu seorang perompak tadi telah dibalas. Dibalas baik oleh perompak tadi sehingga dia jadi pelukis yang terkenal dalam bidang abstrak. Sementara di kampung saya, ni saya ada kawan dengan seorang kontraktor. Saya tanya dia lah ke mana nak jadi kontraktor ni. Masa tu saya menganggu. Dia kata, pengalaman dia lah. Dia pernah buat satu kertas kerja untuk satu projek bangunan. Bangunan ni bangunan pejabat. Pejabat kerajaan. Yang mana dia telah um, membuat kertas kerja. Daripada modal, kerja, upah. Semua sekali mengecat dan sebagainya sehingga siap 3 juta. 3 juta. Lalu dia pun masuk dalam bilik seorang menteri, orang politik, bahagian meluluhkan bangunan ni. Dia pun tunjuk. Maka orang ni pun kata, Baik, cadangan awak ni saya terima, tapi kita angkat harga sikit. Kita angkat harga ni, awak akan dapat. hak awak nak. Artinya, bangunan 3 juta, dia buat permohonan bangunan tu 6 juta. Artinya separuh modal, separuh utung. Artinya kalau 3 juta modal, utung dia 3 juta, dia dapat 6 juta. Maka orang yang meluluhkan kata, bangunan ni saya luluh, awak nak 6 juta betul? Betul. Saya angkat harga bangunan ni 16 juta. Maka dia pun pelik, macam mana boleh jadi mahal? Ya dah tak apa. Awak ambil 6 juta. Kalau lebih tu ambil ke saya. And itulah nak cerita bagaimana. Uh, kawan saya ni dapat. Uh, dapat bekerja. Dia bekerja tu betul. Dia dapat untung 3 juta. Daripada modal 3 juta. Tapi 10 juta tadi. Dapat kepada orang yang meluluskan projek tadi. Yang mana orang tu kata. Kalau kamu tak nak tak apa. Kita boleh hui pada orang lain. Jadi inilah yang berlaku dunia akhir zaman. Karena dulu pun kita dengar macam mana satu Maggi harga dia lima ringgit. Jadi benda macam ini dunia dunia sekarang ini sudah jadi macam tu. Maka kita tak boleh nak kata apa. Sekianlah sahaja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Wan Najmudin dan Mak Kikra.